السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب اليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له وأن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أما بعد مسلمين مسلمات سواء pendengar من رحمة الله Marilah sama-sama kita mulakan pagi kita dengan memanjatkan kesyukuran kehadrat Allah. Di atas segala nikmat yang Allah Ta'ala kurniakan kepada kita Terutamanya nikmat iman dan Islam Dan marilah sama-sama kita bersyukur dengan mentaati segala perintah Allah Melaksanakan segala suruhannya dan menjauhi segala larangannya Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Ta'ala sentiasa memberikan taufik dan hidayahnya kepada kita Menerima segala amal ibadah kita Mengampunkan segala dosa, kesalahan dan kesilapan kita Dan mudah-mudahan Allah sentiasa golongkan kita dalam kalangan hamba-hambanya yang bersyukur Muslimin muslimat yang dirahmati Allah kita masih lagi berada pada ayat yang ketujuh daripada surah al-Maidah Allah berfirman a'udzu billahi minasyaitanir rajim واذكروا نعمه الله عليكم وميثاقه الذي واثقكم به اذ قلتم سمعنا واطعنا واتقوا الله ان الله عليم بذات الصدور yang bermaksud dan kenangkanlah nikmat Allah yang telah dikurniakannya kepada kamu serta ingatlah perjanjiannya yang telah diikatnya dengan kamu ketika kamu berkata kami dengar dan kami taat akan perintah-perintah Allah dan Rasulnya dan bertakwalah kamu kepada Allah kerana sesungguhnya Allah maha mengetahui akan segala isi hati yang ada dalam dada. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala Ayat ini kita dapati Telah mewajibkan Ke atas orang-orang beriman Dua perkara Yang pertama Mewajibkan ke atas orang beriman Untuk prihatin Dan mengambil perhatian Terhadap nekmat-nekmat Allah Dan nekmat yang paling utama Daripada nekmat-nekmat yang disebutkan Ialah nikmat hidayah kepada atau yang menuju kepada agama Allah Subhanahu wa taala dan berterusan dalam bersyukur kepada Allah di atas nikmat hidayah tersebut. Yang kedua, perintah Allah kepada orang beriman agar menunaikan janji. Melaksanakan perjanjian yang dimeterai antara mereka dengan Allah Subhanahu wa taala dan melaksanakannya dengan penuh ketaatan as-sam'u wa ta'ah dengar dan patuh dengar dan taat kerana apabila orang beriman itu bersyukur kepada Allah di atas nikmat-nikmat yang dikurniakan maka mereka pasti akan menunaikan janji dan perjanjian dengan Allah subhanahu wa ta'ala maka dengan itu Allah akan menambahkan ke atas mereka disebabkan kesyukuran itu limpahan dan kurnia Allah Subhanahu wa taala. Berkati Ibn Fakhruddin Ar-Razi dalam tafsirnya antara hikmah Allah menyebut wadhkuru ni'matallahi 'alaikum ingatlah kamu tentang nikmat Allah ke atas kamu menunjukkan betapa manusia itu akan mudah untuk terlupa. Kerana apabila nikmat itu terlalu banyak maka ataupun nikmat itu terlalu biasa maka kita tidak akan ataupun kita akan mudah untuk tidak menghargai sesuatu atau kita akan mudah melupakan nikmat itu siapakah yang me mengurniakannya siapakah yang menurunkannya kepada kita dan ini dikatakan dengan al-mitsaq iaitu perjanjian antara Allah dengan mereka ialah apa yang telah berlaku di antara nabi sallallahu alaihi wasallam dengan orang-orang yang beriman dengan para sahabat dan juga dengan sekalian manusia yang ada ketika itu daripada perjanjian-perjanjian yang sewajarnya mereka taat kepada baginda selain daripada patuh terhadap apa juga yang diperintahkan atau yang diarahkan oleh baginda dalam setiap ketika sama ada ketika senang maupun ketika susah. Sama ada ketika lapang ataupun ketika terdesak. Dan itulah yang disaksikan. Dan kita menyaksikannya dalam sirah. Bagaimana para sahabat Muhajirin dan Ansar telah bersama-sama Nabi SAW berjanji setia dalam banyak keadaan, dalam banyak situasi dan di antaranya dalam Per, dalam perjanjian ataupun bai'ah yang dipanggil dengan atau tuan. Adapun disandarkan misak itu. Adapun disandarkan misak itu kepada Allah. Misaqahu bermaksud perjanjian Allah. Iaitu untuk menegaskan betapa wajibnya perjanjian itu untuk dipegang, untuk ditaati, untuk di, ditunaikan apa yang sewajarnya dilaksanakan. Kerana Allah subhanahu wa ta'ala Yang telah mensyariatkannya Dan Allah subhanahu wa ta'ala jugalah Yang akan menghisap Berasaskan pada perjanjian itu Sama ada ditaati Atau dikhianati Manakala Imam Mujahid mengatakan bahawa Ini maksudkan dengan Mithaq Di dalam ayat ini ialah Perjanjian yang Allah subhanahu wa ta'ala laksanakan di antaranya dengan hamba-hambanya tak kala Allah mengeluarkan mereka daripada daripada Nabi Adam AS yang mana mereka berjanji Allah, Allah bertanya alastu rabbikum qalu bala syahidina manakala Imam Ibn Jari Al-Tabari nyatakan bahawa pandangan yang paling utama dalam memahami maksud al-mitsaq ini ialah seperti mana kata ibin abbas radhiyallahu bahawa maknanya ialah ingatlah kamu wahai orang-orang beriman tentang nikmat Allah yang telah dikurniakannya kepada kamu dengan memberi hidayah terhadapmu kepada Islam dan ingatlah juga perjanjian yang dimeterai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dengan kamu iaitu perjanjian tatkala kamu berbai'ah dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan as-sam'u wa ta'ah dengan kepatuhan dan ketaatan kepada baginda dalam setiap keadaan senang ataupun susah tatkala kamu mengatakan sami'na bermaksud kami dengar iaitu kami dengar apa yang engkau katakan wahai Rasulullah terhadap kami dan kami mengambil perjanjian tersebut dan bertanggungjawab terhadapnya. Wa ata'na dan kami taat iaitu kami taat kepadamu dalam apa jua yang engkau perintahkan dan apa juga yang engkau larang. Maka tunaikanlah perjanjian itu, tunaikanlah hak perjanjian itu wahai orang-orang yang beriman. Nescaya Allah Subhanahu wa taala akan menyempurnakan janjinya kepada kamu dengan menyempurnakan nikmat ke atas kamu dan memasukkan kamu ke dalam syurga dan memberikan kamu tinggal di dalamnya selama-lamanya dan menyelamatkan kamu daripada azabnya. Maka kata Ibn Jarir lagi, ini adalah lebih utama dan lebih tepat daripada pandangan yang mengatakan bahawa perjanjian tersebut adalah perjanjian yang Allah meterai ataupun perjanjian yang berlaku ketika Allah mengeluarkan anak Adam daripada sulbinya. Kerana selepas ayat ini akan disebut perjanjian di antara Allah Subhanahu wa taala dengan ahlul taurah yang mana berbunyi walaqad akhadallahu Allahu mithaqa bani isra'il muslimin muslimat yang dirahmati Allah setelah itu Allah Subhanahu wa taala menangguhkan ayat yang mulia ini dengan perintahnya yang lain yang berbunyi wattaqullahu ...inna allaha alimun bidhatus sudur. Bermaksud... ...bersyukurlah kamu... ...wahai orang-orang beriman kepada Allah... ...di atas nekmatnya. Dan jadilah kamu orang yang menunaikan... ...perjanjian antara kamu dengan Allah. Dan bertakwalah kamu. Dan sentiasalah kamu bersikap awas... ...terhadap apa juga yang kamu lakukan. Sama ada berupa perbuatan... ...mahupun perkataan yang dilakukan maupun yang ditinggalkan dan peliharalah dirimu daripada apa juga yang dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kamu daripada melakukannya kerana Allah Subhanahu wa taala itu alimun bi dhatis sudur maha mengetahui dengan ilmu yang sempurna yang meliputi segala yang tersurat maupun yang tersirat di dalam hati-hati kamu sendiri. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Antara istilah yang sering kita jumpa dalam al-Quran ialah dhatis sudur. Dan ia merujuk kepada perkara-perkara yang ada di dalam hati atau as-sudur dalam di dalam dada. Kerana perkara-perkara itu jika dinisbahkan dengan asudur As seumpama tuan punya ataupun yang memiliki hati itu ataupun dada itu kerana ia sesuatu yang tidak terpisah daripadanya sesuatu yang sentiasa bersarang di dalamnya maka ia seumpama ataupun perkara-perkara itu seumpama niat seumpama i'tiqadat perkara-perkara yang menjadi pegangan dan semua perkara-perkara yang hanya terdapat di dalam hati-hati manusia yang tidak diketahui oleh sesiapa pun secara hakiki melainkan manusia itu dan pastinya oleh Allah Subhanahu wa taala selain itu kita dapat lihat mana Allah Subhanahu wa taala mengulangi wattaqullah innallah Allah mengulangi lafzul jalalah kalimah Allah sebanyak dua kali dan pengulangan ini mempunyai hikmah iaitu untuk berpesan kepada orang beriman dengan dengan suatu pesanan yang tegas betapa Allah Subhanahu wa taala itu sentiasa mengawasi orang-orang yang beriman Allah Maha mengetahui Allah Maha mengawasi segala yang dilakukan diketahui Allah segala yang di dikatakan di, di diperkatakan diketahui oleh Allah segala tindakan diketahui oleh Allah semuanya dalam ilmu Allah Subhanahu wa taala sebagai suatu alasan yang kukuh untuk Allah mengatakan atau memerintahkan wattaqullah Bertakwalah kamu kepada Allah Mengapa perlu bertakwa kepada Allah? Inna Allah alimun bidhati sudur Kerana Allah Ta'ala itu maha mengetahui Akan isi hati manusia Maka dengan ini Manusia khasnya orang-orang beriman Akan lebih hebat Muraqabahnya Rasa sentiasa diawasi Sentiasa diperhatikan Oleh ...Allah Azza wa Jal. Agar dengan itu... ...ketakwaan manusia... ...akan sentiasa diusahakan kesempurnaannya. Manusia akan kekal dalam keadaan bertakwa... ...kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kerana dia sedar dan tahu... ...bahawa dia sentiasa... ...diawasi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan sebenarnya... ...inilah hakikat... ...yang perlu kita fahami sebagai hamba Allah bahawa kita sentiasa diawasi sentiasa diperhatikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala maka tidak ada lagi alasan untuk kita menyatakan ataupun alasan untuk kita melakukan apa yang dilarang oleh Allah alasan untuk kita tidak melaksanakan apa yang diperintahkan oleh Allah kerana Allah Subhanahu Wa Taala itu alimum bidatis sudur maha mengetahui dengan ilmu yang sempurna akan isi hati kita. Maka jika Allah mengetahui sesuatu yang tersembunyi di dalam hati kita, maka apatah lagi perkara-perkara yang zahir, perkara-perkara yang kita lakukan secara terang-terangan, pastilah diketahui oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan inilah yang akan mendorong kita untuk membangunkan diri kita, mencorak diri kita menjadi hamba-hamba Allah yang bertakwa. اقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته